Assalamualaikum warahmatullah dan salam sejahtera kepada bangsa wabih sekalian. Perdana Menteri pelik, kenapa sekarang ini seolah-olahnya di didewa-dewakan? Sebenarnya, wahai Perdana Menteri, kami lagi pelik sebab dah 3 tahun kami tertanya-tanya kenapa orang yang sedang dibicarakan dalam kes peraswah tengah bela diri pula didewa-dewakan oleh Perdana Menteri sampai nanti menjadi timbalan Perdana Menteri? Soalan itu kami dah tanya sejak 3 tahun lepas. Tak jawab-jawab masalahnya. Hey, Kita intro dulu! La, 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 la. Cerita macam ni, tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Kita semua tahu yang sekarang ini Perdana Menteri kita, Datuk Sri Anwar Ibrahim, tengah tertekan yang amat sangat tertekan sebab apa? Sebab begitu banyak sekali benda yang beliau kena jawab dan beliau tak terjawab. Sebagai contohnya, isu Albert T dan juga Syamsul Iskandar serta Sofia Rini Buyung. Sampai sekarang, Perdana Menteri tidak pernah menjawab Apatah lagi menafikan setiap butiran yang telah diungkapkan dalam tiga video yang telah disebarkan itu. Padahal benda itu penting untuk dijawab sebenarnya. Ialah tuduhan Perdana Menteri merupakan dalang video-video berkenaan dengan rasuah adun Sabah itu. Tuduhan betapa Perdana Menteri juga lah orangnya yang telah mengarahkan Syamsul Iskandar Ma'akin untuk meluarkan surat sokongan. Banyak lagi sebenarnya benda-benda yang sepatutnya dijawab oleh Perdana Menteri tetapi tidak dijawab-jawab sampailah kesudah. Tapi macam biasa tuan-tuan dan sekalian, Perdana Menteri kita ini pakar spin dan juga pakar tai chi. Dia cuba menggunakan gas lighting untuk mengalihkan isu seolah-olahnya se macam kita ni bersalah gila bila kita mendengar perkataan ataupun tuduhan dan dakwaan daripada seseorang yang sekarang ini sedang didakwa atas tuduhan memberi rasuah. Ini video terkini ucapan Perdana Menteri semalam tuan-tuan dan sekalian <laughs> dan tak tahu cakap macam, -macam manalah kan? Saya tahu akan ada anda yang skip video ini tetapi untuk konteks, saya minta sangat anda dengar. Eh, common lah. Kalau aku pun sanggup tahan telinga dengar apa dia ucap, korang kena dengar. Setuju tak? Jom buat tonton video ini. Pertarungan kita, baik politik, baik perselisihan faham, baik ideologi, baik kaum, suku kaum, negeri, itu kadang, -kadang hilang nilai kemanusiaannya. Dia-dia dan kita kadang-kadang dewa-dewa kan agung Jadi soal nilai itu dia ketepikan. Ya. Umpamanya dalam usaha menangi rasuah sekarang. Ya. Nilai itu juga terakis. Kita kata kita benci rasuah. Bila ambil tindakan kalau kena kepada kawan kita dah kita marah. Bukan sekali itu. Kita sekarang ada pula trend aliran untuk mendewa dan mengagungkan pemberi rasuah. Saya fikir sangat sangat menggusarkan kerana ini tidak akan mampu mengangkat negeri kita dan negara kita. Bila fikir umpamanya kita dah rancang dan, dan alhamdulillah ya, dalam hari itu ombang ambing politik beberapa tahun sebelumnya sekarang tiga tahun kerajaan dan politik negara stabil alhamdulillah. Ha, walaupun biasalah politik sudah boleh baca sedikit cukuplah. Jangan gunsing bab itu. Saya pun tak gunsing sangat. Hari-hari ah, hari sakit Anwar turun Sekejap lagi saya turun ah, Itu biasa Tetapi Alhamdulillah Politik negara yang stabil itu Harus dimanfaatkan Untuk melaka Program yang jelas Dan melaksanakan ya? Ya, Saya tidak katakan mudah ya? Tetapi Setelah setahun Mungkin orang suka tapi tiga tahun, orang boleh buat ukuran. Ya? Ukuran. Dan uh, kerana kadang-kadang sikap uh, uh, setengah pihak itu yang sangat negatif, dia melihat hanya hal-hal yang negatif. Sebelum kita ulas lebih-lebih berkenaan dengan video itu, tuan-tuan dan bos klan, inilah sebenarnya apa yang dimaksudkan oleh Sabri Simak Noor. Di mana beliau kata, Perdana Menteri ini lebih fokus dalam ucapannya cerita tentang sakau, rasuah dan sebagainya, duk menyalahkan orang itu, menyalahkan orang ini, Perdana Menteri negara itu, telefon dia, Presiden negara itu, telefon dia, sebagainya kan? Tapi tak menjelaskan kepada rakyat tentang apakah program-program dan juga projek-projek yang kerajaan tengah buat yang Anwar dok bengang dia kata kecewalah kan sebab sekarang banyak sampahlah sumpah seranah lah Maki Hamun keluar berbanding dengan benda-benda yang kerajaan buat dan macam-macam lagi inilah dia di saat beliau berpeluang untuk bercakap tentang perkara-perkara itu beliau lebih memilih menggunakan pentas ucapan beliau untuk ialah nak gaslight orang sana gaslight orang sini dan pelbagai perkara lagi So, jangan salahkan rakyat lah. Anda kata kalau rakyat tak tahu pun apa projek kerajaan buat. Serta jangan salahkan mereka lah. Anda kata kalau lebih banyak sumpah serana yang dikemukakan dekat social media. Sebab apa? Sebab Anwar yang ajar macam tu masalahnya tak? Tapi tak apa. Sekarang kita berbalik kepada video oleh Datuk Seri Anwar itu. Di hujung-hujungnya, Perdana Menteri dok kata kestabilan politik yang menyebabkan kita makin lama makin okey dan macam-macam lagi. Saya nak tanya juga, stabil ke politik negara kita ni masalahnya? Jawapannya tak stabil pun. Negara kita punya politik ni nampak je macam stabil Konon-kononnya ada 150 lebih MP berada dalam kerajaan sebagainya kan Konon-kononnya ada ramai parti yang menyokong kerajaan macam-macam lagi Dekat piasa batas stabil, masalahnya bergaduh sebesi juga Mula-mula JRS -mula, dengan PH dah berperang Tapi lepas tu tiba-tiba pula JRS okey dengan PH Lepas tu BNJS berperang juga So sebenarnya kerajaan ini tak stabil Kerajaan ini cuma terikat sebab masing-masing berkemungkinan besarnya takut kena dengan kes masing-masing. Itu saja. Cuba kalau masing-masing tak ada kes. Cuba kalau contohlah kan pemimpin itu dia tak ada kes mahkamah ke, tak ada kes sakau ke apa-apa ke yang mungkin tidak dipegang telurnya oleh siapa, maka tak akan jadi macam sekarang ni masalahnya. Tapi nak kata kerajaan sekarang ini stabil pun tak stabil. Mana stabil masalahnya? Memang sangat sangat tak stabil. Bila-bila masa sahaja kerajaan ini boleh runtuh, bila-bila masa sahaja kerajaan ini boleh tumbang hanya dengan perjanjian-perjanjian tertentu, hanya dengan pembagangan telur orang-orang tertentu sajalah yang masih lagi menyelamatkan negara ini atau menyelamatkan kerajaan negara kita ini sebenarnya. Kalau tak ada semua tu, dah lama dah kerajaan bertukar tangan kalau ikutkan. Tapi tak apalah, saya bukan nak bincang tentang perkara itu sangat. Yang saya nak bincang ialah apa yang Perdana Menteri sebut di mana konon-kononnya sekarang ini dah dapat satu kecenderungan. Netizen dan juga rakyat mendewa-dewakan perasuah. Kita tahulah apa yang dimaksudkan oleh Anwar. Anwar marah bila kita menggunakan hujah ataupun video-video daripada Albert T untuk menyerang beliau juga kerajaan beliau. The thing is why Anwar, kita bukan puja perasuah. Kita tidak mendewa-dewakan perasuah. Okay, dengar betul-betul eh. Kita tidak puja, tidak mendewa-dewa, apatah lagi kita tidak mengangkat perasuah itu sebagai seseorang yang memang kita angkat sebagai hero ke apa-apa ke tidak. Langsung tidak. Banyak kali dah video-video saya ini, saya jelaskan tentang perkara itu dan saya yakin dan percaya ramai di kalangan kita, rakyat Malaysia ini pun berfikiran sama. Kita tak anggap pun Albert tu sebagai hero. Kita tak julang dia pun sebagai seorang wira ke apa-apa ke sebagainya. Tak ada pun. Cuma sekarang ini, video-video Albert itu mendedahkan satu kerosakan sistem yang begitu jelas dan nyata dalam kajian kita ini masalahnya. Video video Albert itu mendedahkan konspirasi hingga ke tahap yang tertinggi yang sampai sekarang tidak dijawab oleh anda sendiri pun masalahnya. Even Azam Baki pun tak nafi benda ini masalahnya kan. Jadi the thing is sekarang. Kita bukan nak memuja perasuah ke. Kita bukan nak angkat Albert T sebagai hero ke apa-apa ke. Tetapi kalau ada pendedahan seperti itu, ianya wajib disiasat. Dan jangan lupa, Pendedahan Albert itu juga lah menyaksikan yang kita tahu Adun Adun Sabah itu kelihatannya meminta rasuah. Pendedahan Albert itu juga lah kita tahu apakah backstory di sebalik surat sokongan Syamsul Iskandar. Pendedahan Albert itu juga ada menyaksikan yang kita seolah-olah macam tahu yang semua ini didalangi oleh siapa. Dan adakah Azam Baki tahu atau tidak? Kalau tidak, kenapa sampai sekarang siasatan itu tidak lakukan? Laju saja Azam Baki kata, oh siasatan ditutup dan sebagainya. Mampak macam pelik padahal benda itu clear cut. Sampai SPM kata, oh tak boleh nak siap-siap bukti video yang diedit lah apa-apa ke. Padahal kita dah bagi siap video yang tidak diedit, tapi sampai ke sudah Azam Baki tak buat apa-apa. So, bila terdedahnya video-video itu, barulah kita nampak macam, oh patutlah. Nampak tak dekat situ. Jadi tak timbul soal yang kita nak mendewa-dewakan perasuah ke apa-apa ke. Lagipun Albert tengah dibicarakan belum tentu pun beliau dia baca bersalah walaupun lah memang nampak blatant bukti ada contohnya kan yang memang beliau ini dikatakan macam menawarkan atau memberi rasuah whatever tapi dalam asas undang-undang seseorang itu tidak bersalah selagi dibuktikan sebaliknya betul atau tidak anda kata kalau anda kata contohlah Albert itu perasuah kan dan Zahid Amiri walaupun baru-baru ini kena puji juga dia lah kan sebab dia jugalah antara yang menyebabkan usul untuk menggantung taki digantung tapi nak cakap jugalah benda ni Zahid Amiri pada ketika anda menjadi Perdana Menteri, beliau masih lagi dibicarakan pada keadaan beliau kena membela diri. Prima Fesi, sebelah kaki masuk penjara kerana dawaan rasuah dan juga penyewingan membabitkan Yayasan Akal Budi. Tapi anda angkat dia menjadi timbalan Perdana Menteri. Nampak ke situ? Visi Bakuma, kementeriannya dulu terpalit dengan rasuah sampai dekat RM100 juta. Ringgit. Apa jadi? Sekarang dia merupakan salah seorang pengurusi waktu sebuah EJLC. Banyak lagi lah sebenarnya. Banyak lagi kes yang berkaitan dengan rasuah, penerima dan pemberi nak kerajaan anda yang sama ada dipadamkan, didiamkan ataupun buat tak geti je. So, adakah ini boleh kita katakan yang kerajaan anda pun sebenarnya tak kisah pun tentang pemberi dan juga penerima rasuah asalkan benda itu berlaku dalam kerajaan, so kita diamkan. Adakah macam tu maksudnya? So, inilah kita kata. Kadang-kadang kita nak hentam orang lain tapi kita terlupa yang kita pun bukan suci benar. Jadi sekarang ini kepada Perdana Menteri Daripada anda sibuk gas lab orang sana, gas orang sini Kondok-kondoknya hendak menanamkan perasaan bersalah Oh kenapa ya kita percaya perasaan macam Albert Baik anda habiskan masa Jawab persoalan-persoalan dan juga benda-benda didedahkan oleh Albert dan juga Sofia Rini itu Secara tuntas Anda kata kalau perlu saman Jangan dibiarkan Saman mereka itu Kerana mereka telah mendedahkan something yang tak betul Saman saja, apa masalah Nafi saman Cakap je, saya tak pernah terlibat pada ni kan. Ini semua tipu. Saya akan saman sufer ini. Saya akan saman Albert kerana telah mendedahkan fitnah terhadap saya. Tapi sama sekarang tak saman. Anda sebagai sudah tak saman Bloomberg. Anda kesudah, sama sudah tak saman sesiapa pun yang kata macam-macam dekat anda masalahnya. Jadi apa ceritanya? Jadi apa-apa pun tuan-tuan sekalian, saya bukan apa tahu. Saya rasa macam marah dan bengang dengan sikap bermuka-muka oleh Perdana Menteri ini masalahnya. Sebab bagi saya, dah tiba masanya yang Anwar Ibrahim ini berhenti daripada bercakap sebagai seorang macam ala-ala pembangkang dan bertindaklah sebagai ketua negara yang benar-benar bertanggungjawab. Dan antara perkara yang patut Anwar buat pada ketika ini ialah of course nombor satunya kena nafi. Nafi segala tuduhan itu dan keduanya kena ambil tindakan undang-undang terhadap Albert, Sofia Rini dan sebagainya yang dikatakan telah memfitnah Anwar itu. Sebab kalau dia tak buat benda itu, sebab kesudah benda itu akan tetap menjadi bualan masyarakat. Tetapi yang paling best, yang paling patut Anwar buat dan juga Azam Baki to some extent ialah berundur sementara dua jawatan masing-masing, bercuti sementara ataupun ialah take a step back supaya siasatan yang telus dan adil dapat dijalankan. Sebab selagi Anwar masih lagi Perdana Menteri Malaysia, selagi Azam Baki masih lagi Ketua Pesuruhjaya SPRM, jangan haraplah siasatan itu dapat dilaksanakan tanpa masalah konflik of interest. Betul atau tidak? Sehingga itu, tuan-tuan dan sekalian, saya rasa Anwar Ibrahim tak layak langsung untuk marah rakyat Malaysia kena-kenanya mendiwa-diwakan perasuah. Bila mana dia sendiri telah melantik orang yang terpalit dengan rasuah sebagai timbalan beliau dekat dalam kerajaan. Ha, apa cerita? Emotional damage.